Okay, for fun sahaja untuk hari ini kita nak belajar. Apa kita nak belajar? Ha, sudah tentu gambar-gambar live yang saya pernah share sebelum ini. Okay, saya di mana? Saya berada di pejabat. Internet connection okay. So, jadi saya boleh buat sharing lah dengan anda di sini. Okay. Boleh? So, kita nak belajar something yang simple yang saya pernah share. Saya pernah share di dalam gambar-gambar Mandarin di Facebook saya, di Instagram saya. So, siapa yang baru join tu, terima kasih kerana menonton. Dan saya nak minta tolong anda. Minta tolong anda tolong share kampus kita. Ajak kawan kita belajar. Kita punya belajar melalui video kita hari ini. Okay, so saya ada pilih beberapa gambar. Gambar yang ni saya pernah buat, pernah share, tapi di sini kita nak share dengan anda macam mana nak menyebut. Ha, okay, macam mana nak menyebut. Boleh ajak kawan belajar sekali. Saya jarang live waktu siang. Jarang. Biasa waktu PKP sahaja sebab sekarang ini agak sibuk. Siang sibuk, penuh program, penuh kelas, belajar lagi, mengajar lagi. So agak tu cuma hari Ahad ini agak free. Saya punya background music pun tak ada. Kalau ada memang susah sikit lah, dia kacau. Okay, so di sini kita ada perkataan yang kita nak belajar. Ialah yang ini. Okay, so saya screenshot dulu. Okay, di sini kita ada B-A-N-G, sebutan B. Okay, di sini kita ada B-A-N-G. B di sini kita boleh sebut P. Okay, B kita boleh sebut P, maksudnya tolong dan bantu. Tolong dan bantu, ialah pang. Okay, nada dia tinggi eh. Pang, pang, pang. Okay, pang, tolong dan bantu. Pang, pang. Okay. So macam ni saya boleh cakap pang wo fen xiang kei ma, tolong saya share boleh tak? Pang wo fen xiang, pang, pang maksudnya tolong ataupun bantu. Okey, ha, pang tolong, bantu, pang boleh. So awak kena tahu setiap kali kita nampak huruf B dalam bahasa Cina kita perlu sebut P eh. Kita tak boleh sebut bang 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 bang, bu kei yo ke pang. Eh, Faizal Asmat ada? Okay, dia ni rajin tau Faizal Asmat ni. Awak pun, dia punya semangat tu. Semangat dia tu. Huh, saya pun tak rajin macam dia. Ha, okay. Ha. Seterusnya, kita nak belajar ialah yang ni. Okay. Kedua ialah pang wak. Okay, pang wak. Okay. Pang wak. So, B kita dah belajar. B ialah pang. B ialah tolong wak. Di sini maksudnya ialah saya. Pang wo, okay, pang wo, tolong saya. Bila kita nak guna yang ini, senang sangat kita guna untuk request dengan orang. Eh, pang wo, pang wo, kei ma? So kita boleh jawab, boleh cakap pang wo. Eh, pang wo lah, pang wo. So tolong saya, okay? Pang wo, wo tu maksudnya ialah saya. Pang wo lah, pang wo, pang wo, pang fen xiang le. Okay, xie xie ni, okay. Hafiza, kita punya student, dia belajar, dia tahun lepas dia pergi China. Okay, lepas tu dia balik sini bulan 3 hari tu. Bulan 3, bulan 4 sebab COVID. Bulan 3, COVID dia balik sini balik. Okay? Okay, nak juga. Okay. Okay, B jadi P eh. Sebutan B jadi P. So, kita belajar hari ni yang simple-simple sahaja. Okay, seterusnya. Gambar yang ni. Aik, aik, aik. Okay. Pang wo yi xia. Okay, di sini perkataan dia ialah pang wo yi xia. Okay, pang wo kei ma? Boleh? Kita boleh cakap pang wo kei ma? Dan di sini kita ada B, kita dah belajar B, sebut B kita dah belajar B sebut P eh. P eh, B sebut P. Wo tu saya, wo tu saya. Yi xia maksudnya sekejap. X kita perlu sebut S. Pang wo yi xia. Pang wo yi xia. Komengah, itu bahasa yang biasa dengar kat tu Hong Kong. Cerita Hong Kong tu ada eh, selamatkan nyawa. Ha, selamatkan nyawa. Jumingah, jumingah. So yang ni pang wo yi xia.
Kita boleh guna ayat ini bila kita nak minta tolong kawan Cina kita. Kita boleh cakap, "Eh, pang wo yixia, tolong saya sekejap. Pang wo yixia. Siti, pang wo yixia. Memei, pang wo yixia, tolong saya sekejap." So di sini kita, selain kita dah tahu maksud dia, adalah bagus untuk kita tahu sebut dengan betul. Kalau tak, apa kita cakap tu orang tak faham. Okay, B kena sebut P. Wo tu ejaan dia sama dengan BM. Ah, senanglah kalau sama dengan BM. Okay, oh, Huan Isya Yansa. Okay, so YI ni YIEXIA Isya. Okay, Pang Wo Isya. Okay, itu Pang Wo Isya. Eh, Najwa Najmi, apa khabar? Kita hari ni live sekejap je. Okay, so kita nak minta tolong kawan kita, tolong kita macam mana? Ha. Kita nak minta tolong kawan kita, boleh tolong saya ke? Boleh tolong saya ke? Kei, pang wo ma. Okey. K berangin eh. K sebutan dia kena banyak hembusan eh. Ke. Kei. Kei maksud di sini ialah boleh. Kei maksudnya ialah boleh kei. Kei pang wo ma b tadi kita dah ulang. So di sini kunci belajar kita ialah b sebut p. Ha, boleh? Okey. Ha, teng ni xia ni hen ni hai jiang huai yi, ni shi lao shi ma? Ah, saya ni nak cakap cikgu bukan cikgu sebab saya bukan tu. Kalau nak panggil saya cikgu, gelaran mengajar tu panggil saya cikgu, panggil jelah. Saya separuh-separuh cikgu lah eh, kira cikgu. Nama saya punya page pun Cikgu Zazah kan. Asparu cikgu lah. Okay. Ha-ha. Sembang kelas Mandarin. Ya, hari ni kita sembang je. Ha. Kalau anda suka macam ni, santai-santai je kan boleh. Eh? Ni kita share perkataan harian lah. Biasa memang saya lebih gemar share perkataan harian. Kenapa? Saya nak awak belajar terus guna. Eh, jangan belajar, dah belajar, senyap, diam je, tak. Saya nak awak belajar terus guna. Okay, sebenarnya hari ni saya tak share lagi saya punya konten ni. Okay, sekejap eh. Ni mana kei teng wo yixia ma? Okay. Kita nak share konten kita ni kat dalam group. Okay. Saya buat share-share santai-santai je hari ni. Sebenarnya tak ada niat pun nak live. Sebab kebetulan ada masa. Tu saya belajar online je lah. Kebetulan ada masa, tak ada benda nak buat. Bukan tak ada benda nak buat. Benda banyak. Hontou tongxi yao zuo, wo yao zuo, wo de zhe ge zuo ye bao gao, hontou tongxi dou mei zuo. Tak buat malas, tak ada mood nak buat. So saya rasa salah satu cara nak menggembirakan hati saya ialah borak dengan awak kat live ni sebenarnya. Okay. Salah satu cara nak gembirakan hati lah. Okay, kita borak-borak kat live kita hari ini eh. Kejap eh. Siapa yang dah masuk tu boleh sharekan lah. Post kita ajak kawan. Eh, saya nak share kat saya punya group. Saya lebih prefer group Telegram. Saya biasa di Telegram. WhatsApp pun ada. WhatsApp untuk tanya program. Di Telegram saya, saya biasa guna untuk sharing. Telegram ada platform untuk saya sharing-sharing Mandarin. Okay, boleh? Kita tu boleh bercakap dengan anak-anak lebih lagi dengan baby. Betul? Okay, cakap bilik X-ray. X kuang si. Okay, lagi kerja hospital. Betul. Bila kita hospital kan, kalau hospital swasta, hospital tak kira banyak kawan Cina yang pergi. So, kita kena tahulah macam mana. At least basic. Okay. Kei pang wo tu saya. Okay. Wo tu pen saya. Oh, dah pin, mute dia lah. Okay. Wo tu saya. Kah tu maksudnya ma. Okay. Ma ni senang eh kalau kita nak guna dalam bahasa Melayu ma yang ini. Sebab bahasa Melayu kita ada perkataan kah. Cuma kalau dah dalam bahasa English tu agak berat sikit lah kita nak explain. Sebab bahasa English mana ada kah. Eh, okay. Kei pang wo ma. Ni kita boleh guna untuk cakap, minta tolong kawan kita. Eh, kei pang wo ma. Cuba siapa yang, okay.
sisi luangkan masa gitu. Kerja saya memang banyak, banyak sangat. Ini minggu depan ni ada report saya nak hantar, saya tak buat lagi. Ada report untuk mengajar, saya tak buat lagi. Saya pun stress dah ni. Ha ha ha, wow, yali, sekarang saya tahu, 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 ha ha. Eh, buat-buat je eh. Ha, 我会说中文. Eh, betul, ni boleh sure tuan. Okey, macam mana nak masuk grup Telegram? Dalam link saya, yang link live saya ni ada satu link tu, klik masuk kat situ. Di situ ada sharing saya dari tahun 2000. Di situ ada sharing saya dari tahun 2017 tak silap saya. Apa-apa yang saya share semua saya pernah share semua ada kat situ. So klik masuk, awak scroll lah sampai 2017 ke 2018 itu macam-macam ada. So boleh tu platform kita, alumni kita. So siapa yang join program yang berbayar, sudah lagi banyak lah. Lagi banyak dia dapat eh, siapa yang dah join program berbayar. Okay, ni Instagram, Telegram. Okay, Telegram. Ha, okay. Telegram nantilah saya bagi awak pergi kat live saya punya title tu. Kat situ saya ada share. Okay, so kita sambung eh. Kei pang wo ma, boleh tolong saya ke? Kalau boleh, kita just jawab kei je di sini. Kita guna kei sahaja. Kalau boleh, kita jawab kei. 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 Kalau boleh, kita jawab kei. Kalau tak boleh, kita jawab bukai. Tapi dengan sopan, tipuci bukai. Kalau tak boleh, kita jawab bukai. Ikut YouTube dengan Insta je. Awak boleh follow lah tu, apa tu? Telegram, kita ada Telegram, boleh follow eh. Telegram. Apa lagi? Saya pun tak tahu apa lagi. Okay, biasanya saya tu Telegram lah. Blog pun ada. Blog saya dari tahun 2014. Saya ada blog tapi more to sharing Mandarin awal-awal, posting-posting awal yang kelakar-kelakar tu semua adalah eh, awal-awal dulu. Okay, kei masuk, kei bang wo ma, kalau boleh awak jawab kei, dan kalau tak boleh kita jawab bu kei. Okay, seterusnya. Okay, yue bang yue ma. So saya yang ini, saya suka yang ini. Okay, kita belajar betulkan sebutan dulu. Okay, so yang ini YUE di sini sebutan dia ialah yue. Ha, ada Eli Aluni, dia ada share kita punya tu. Eli Aluni dia ada share kita punya apa tu, kat Telegram banyak nota. Ha, tengok Faizal Asmat ni. Tak apa Faizal Asmat, nanti saya bagi awak eksklusif masuk private Telegram kita, alumni kita. Situ lagi banyak. Nak join yang berbayar macam mana? Nantilah saya cerita. Boleh kita santai borak. Siapa nak masuk platform Mandarin saya, Telegram, Instagram, WhatsApp, Twitter je saya tak berapa tu sebab tak pandai. Telegram pun baru pandai nak guna. Saya tak pandai. Kalau ada admin, insya-Allah admin boleh tolong. Biasa kalau ada post tu ada admin itulah sebab saya tak pandai nak access ke Twitter. Kadang kena orang tolong eh. Yue pang yue ma. Okey, YUE tersambung eh. YUE. YUE. Nak join yang berbayar kejap lagi kita share. Okey. YUE maksud dia ialah yue semakin. Okey, bila kita sebut YUE di sini kita tak boleh sebut yue. Tak boleh sebut yue eh, kita kena sebut yue. Okey, tengok bibir saya macam mana saya sebut eh, sebab tu saya letak muka saya ni besar. Okey, saya besarkan sikit eh. Yue, nampak ni, nampak eh. Okey, yue. Yue pang yue mang, makin tolong makin sibuk. Okey, kenapa makin tolong makin sibuk? Contoh dia, makin tolong maksudnya dia makin tolong bukan makin membantu awak tapi makin bagi awak masalah. Contoh awak suruh anak lelaki awak tolong masak kat dapur. Awak suruh suami awak tolong masak kat dapur. Dia memang tolong tapi bila dia tolong tu makin awak sibuk. Awak faham je kan kalau orang lelaki masuk dapur, dia punya dapur tu bersepah dia macam mana. So kita boleh applykan ayat ini cakap dengan orang. Yue pang yue mang ni ya, ni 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 ni. Yue pang yue mang ah, wo zizi lai la, bu xiao ni lai pang wo. Eh, kita boleh guna eh. Okay. Ya, Telegram lagi banyak nota weh. Dah ramai yang join eh. Ha, okay, yue pang yue mang. So kita boleh cuba applykan perkataan yue pang yue mang ini. Boleh tolong saya sharekan tak? Share, ajak kawan belajar lah, jomlah.
kita nak buat platform Mandarin kita ni boleh diakses oleh ramai orang yang tak tahu bahasa Cina nak belajar bahasa Cina. So jadi siapa yang tak berkemampuan, so dia boleh belajar secara percuma. Of course, yang belajar secara berbayar tu input dia lain lah, banyak lagi lah dia akan dapat. Okay, banyak lah dia akan tahu. Okay, pangwoci. Okay, boleh. So kita access ini dulu. Tishao, kita lihat Tishao. Eh, ada zipotan nanti ya? Saya tak nampak ah, kamera saya ni. Okay, cepat. Okay, yue pang yue mang. Eh, ni yue pang yue mang. Okay, maksudnya awak pertolongan awak tu bukan menyelesaikan masalah orang, tapi menyibukkan, membagi orang masalah. Yue pang yue mang. Okay, mang di sini maksudnya ialah sibuk. Mang maksudnya ialah sibuk. Yue pang yue mang. Ayah, ni apa? Bu, perlu ni bang wo. 我知道你帮我的话, 我就会越帮越忙, 我就会越帮越忙, 我就会越帮越忙. Okay, so dah 越帮越忙. Seterusnya, kita boleh 帮我做这个. Okay, so apakah maksud 帮我做这个? So kita dah belajar tadi 帮, betul? 帮, kita dah belajar. So bila saya repeat tu, saya minta bukan apa, saya nak awak sebut dengan betul. Pang tu tolong, wo saya, zuo tu buat. Okay, zuo eh, zuo. So zuo kadang untuk bantu awak sebut dengan senang, kita gantikan dengan si. Tetapi ingat eh, bila kita guna si yang ini, dia tak 100% tepat, just bantu awak sebut dengan tepat. Ha, dia just bantu awak sebut dengan tepat tapi tak 100% tepat, insyaAllah. Bila awak guna gantikan dengan si tu, dia hampir dia hampir tepat dan orang insyaAllah faham. Eh, yue apa? Ayat dia pang wo zuo zhege. Pang wo, tolong saya, zuo buat. Zhege maksudnya ialah ini. Okey, zuo ialah buat. Okay, pang wo zuo zhege. So macam mana? Ayat ni cuba applykan dengan kawan Cina awak. So awak ambil buku contoh eh. Awak ambil buku, awak tak tahu ni kan ni siap pang wo zuo zhege, tolong saya buat yang ini. Ataupun ada benda awak nak request kawan awak buatkan untuk awak, so kita boleh guna pang wo zuo zhege. 我现在很忙, 忙着看直播. Ah, 你也忙啊? 看直播忙咩?不忙啦,谢谢你捧场啊。 Jun, ha, ni kalau tak geti sebut nama dia ni jadi cici eh. Jun. Okay, so yang ini pang wo zuo zhege ni kita dah belajar. Okay, so yang ini, selain tadi kita guna kata kerja zuo, so di sini kita boleh tukar kepada maat. Awak tunjuk gambar, awak boleh request kawan-kawan awak belikan awak barang. So macam mana kita nak minta tolong dengan kawan beli barang? So kita boleh applykan ayat ini. Ha, nak minta tolong kawan beli barang, so kita boleh guna yang ini, pang wo mai zhege. So maksud mai di sini ialah beli. Memeh pang wo mai zhege. Tunjuk memeh pang wo mai zhege. Ataupun pang wo mai jifan. Pang wo mai. Selain zhege, awak boleh gunalah nama lain. Contoh waktu makan tengah hari, awak nak minta tolong kawan awak, so awak boleh request dengan dia, pang wo mai ping guo. Ha, ni zhege ni kita boleh tukarkan barangan apa yang awak nak. Okay, pang wo mai. Okay, pang wo mai. Pang wo mai zhege. So kenapa kita guna zhege? Senanglah, tak payah nak fikir nama barang itu apa. Tak payah kita nak fikir eh. Muka saya besar eh. Besar muka saya kat dalam skrin awak ni eh. Okay, pang wo mai zhege. Ayat ini kita guna untuk minta tolong dengan orang untuk belikan kita barang. Okay, pang wo mai zhege. Okay, boleh tolong share? Terima kasih. Pang wo mai yixie shui guo. Boleh? Kita boleh guna yixie beberapa. So yang ini kita dah explain. Pang tolong wo saya mai beli zhege, maksudnya ini. Ejaan zhege ni ZH zhe eh. Zhe, zhe, ji sebut ke zhege eh.
帮我买这个。帮我买这个。 Okay? Boleh? So, siapa yang ada kawan nak belajar bahasa Cina, ajaklah, ada tag lah dia. Okay? Seterusnya. Okay. Siapa boleh tolong saya? Okay? So, saya nak tanya. Sui neng bang wo? Siapa boleh tolong saya? Okay? So, di sini kita ada sui. Sui maksudnya ialah siapa. S-H-U-I. Sui. Kadang orang Asia, siapa ialah S-H-E-I. Okay? Sui. So, dua-dua ini pun boleh sui ataupun sui. Oleh kerana saya belajar di Malaysia, saya mendapat pendidikan di sekolah-sekolah Cina. Dari kecil, menengah, diploma. And tengah sambung belajar. Sambung belajar pun dalam bahasa Cina. So, saya lebih gemar guna yang ini. Sebab saya membesar dengan ayat ini. Okay, sui, siapa? Sui, siapa? Sui. Okay, yo, sui. Okay. Okay, sui, siapa? Sui neng bang wo. Neng tu maksudnya ialah boleh. So, di sini, neng, kita tak boleh sebut neng. Neng bukan, eh. Neng, eng, eng, neng. Sui neng bang wo. Bang dah belajar, wo dah belajar. So, okay. So, kita sui. Sui, sui tu siapa? Siapa? Sui. Sui tu siapa? Siapa boleh tolong saya? Betul? Saya ada soalan. Wenti tu. Okay. 我有一个问题. Okay. Sui tu maksudnya siapa? Sui neng bang wo. Betul? Okay. Sui tu siapa? Sui tu maksudnya ialah siapa? Okay. So, bila nak jawab, sui neng bang wo. Awak cakap wo. Ali. Laban. Ha. Bila nak jawab tu, just reply nama. Boleh? Ha, sui dengan sui tu boleh tukar ganti. Akak boleh. Awak nak guna sebut sui boleh. Awak nak guna sui pun boleh. Cuma saya biasa guna yang ini. Sui. Ha, kalau Malaysia biasa sebut yang ini. Kalau awak tengok kamus China ke, dia guna yang ini. Okay, boleh tukar. Boleh tukar. Dia dua-dua sama. Cuma kalau awak guna yang ini senang lah. Awak tak confuse sangat sebab awak type je S-H-A-I, dia perkataan ni baik yang ada. Ha, kalau awak type S-H-U-I, dia air lah, siapa lah, cukai lah, macam-macam dia keluar. So, kita tak kisahlah mana, pilih benda yang senang nak awak ingat, senang awak nak cakap, senang nak awak nak guna, awak nak practice. Pilih, tu pilih, awak pilih sendiri. Sebab perkataan bahasa Cina ni banyak, so awak boleh pilih, ingat, pilih yang senang nak sebut. Jangan cari pasal dengan lidah awak. Okay. Sui neng bang wo. Siapa boleh tolong saya? Tadi kita dah belajar sui neng bang wo. Okay. Kita ni. Okay, yang ini. Bang wo wen yixia. Okay. Contoh ayat ini. Tolong aku tanya kejap. Okay. Tolong aku tanya kejap. Bang. Tolong. Wo. Saya wen maksudnya. Tanya bukan wen. Kita kena sebut wen. Wen. Yixia tu sekejap. Bang wo wen yixia. Tolong aku tanya kejap. Contoh nak guna yang ni. Bang wo wen yixia. Awak tak geti nak cakap Cina banyak-banyak. Awak ada kawan Cina, teman awak pergi kedai. So awak bang wo wen yixia. Bang wo wen yixia. Nak tanya apa terpulang lah. Okay. Okay. Faham? Nak tanya apa terpulang lah. Bang wo wen yixia. Wen tu maksudnya ialah tanya. Wen. So di sini input baru ialah perkataan wen. Wen Wen, wen maksudnya ialah tanya, wen, okay? Wen maksud, wen ialah tanya, bang wo, wen yixia, tolong saya tanya kejap. Bang wo, wen yixia, wen ialah tanya, kejap yang tadi kita dah belajar. Okay, cuma ingatkan awak, X sebut S. Okay, X sebut S. Bang wo, wen yixia, tolong saya tanya kejap. Okay, bang wo, wen yixia, so... Boleh yang ini? Boleh? Bang wo wen yixia lah. Kei lah, bang wo lah, bang wo. Bang wo. Bang wo wen yixia. Nampak tak? Bang wo wen yixia. Tolonglah aku tanya kejap. Contoh, ada crush tu. Muka dia acak-acak Korean. Nampak suka. Bang wo wen yixia. Okay? Boleh? So, yang ini, kita berapa banyak dah kita belajar tadi? Kita tengok balik. Okay. Banyak kita belajar hari ni. Okay. Kita yang pertama tadi kita belajar ialah pang bantu, pang tolong ataupun bantu, pang.
So yang kedua, tolong saya. Eh, jelas eh. Tolong saya ialah pang wo, pang wo lah, pang wo, pang wo. Dan yang ketiga, kita ada yang ini, pang wo isya. Eh, pang wo isya lah, pang wo isya. Eh, tolong aku kejap. Pang wo isya. So tadi Cikgu Zaza dah explain macam mana kita nak sebut ejaan dia. Boleh scroll ke awal-awal video nanti after kita habis live kita. Okay. Kei bang wo ma? Eh, kei bang wo ma? Okay? Kei bang wo ma? Okay? Boleh tolong saya ke? Kei bang wo ma? Kei bang wo ma? Dan seterusnya kita ada yang ini. Ha. Makin tolong makin sibuk. Dia bukan makin menyenangkan awak, dia makin menyusahkan awak, makin bagi awak masalah. So kita boleh guna ayat ni. Eh, yue bang yue mang. Yue bang yue mang. Ayah, yue bang yue mang. Makin tolong makin sibuk. Yue bang yue mang. Okay. So yang ini, tolong saya buat yang ini. Bang wo zuo zhege. Zuo maksudnya buat. Tadi kita dah explain awal-awal, bang wo zuo zhege. Nak minta tolong orang buat yang ini. Eh, bang wo zuo zhege. Eh, yang ni kita dah tu dah explain dah tadi. Okay. Nak minta tolong orang belikan barang. So kita boleh guna yang ini. Bang wo mai zhege. Bang wo mai zhege. Okey, seterusnya, siapa boleh tolong saya? Shei neng bang wo. Tadi awal-awal pun kita dah belajar, dah kupas shei tu apa, neng tu apa, bang tu apa, wo tu apa, eh. Cikgu Zaza dah sharekan, eh. So siapa yang rasa video ni boleh bantu kawan dia, tak banyak sedikit untuk praktis bahasa Cina, boleh sharekan, tagkan dia, ajak dia belajar sekali, eh. Okey, so yang ni, yang ini. Bang wo wen yixia. Okay, bang wo wen yixia. Tolong saya tanya kejap. Bang wo wen yixia. Tolong saya tanya kejap. Okay, so yang ini dah. Okay, so yang ini last part today. Jian cha. Okay, so kita nak belajar ialah perkataan yang ini. Perkataan ayat terakhir, ayat bantu tolong yang terakhir kita nak guna ialah jian. Bang wo jian cha yixia. Periksa. Okay. Periksa, check lah, bukan exam eh. Maksudnya check eh. Ah, check. Jianca maksudnya ialah check eh. Untuk checking eh. Check, awak nak check apa? Pergi hospital. Boleh guna ayat ni. Pang wo jianca yixia. Suhu badan ke, check badan ke. Kita boleh applykan yang ni eh. Pang wo jianca yixia. Okay, yixia tu kita dah belajar sebentar, sekejap. Pang, tolong saya wo jianca. J, kita sebut C. Okay, boleh? Okay. So, I, A, N. Kita sebut Yen. Okay. Susahnya oh, nak nulis pakai pen ni. Okay, I, A, N kita sebut Yen eh. So, Jian Cha. CH di situ. Nampak? CH di sini. Kita perlu sebut dengan banyak hembusan angin. Bang wo Jian Cha yixia. Okay, bang wo Jian Cha yixia. Tolong saya cek perik. Sekejap. Okay, bila nak guna yang ni, awak nak suruh cikgu check homework awak, nak suruh boss check homework awak, nak suruh boss check account, nak suruh doktor check badan awak. So nak suruh nurse check suhu awak ke apa ke, nak check-check apa benda, check-check nak periksa apa, kita boleh applykan ayat ini. Jianca dongxi, boleh? Bang wo jianca yixia. So yang ini kita dah belajar, yang ni dah belajar jianca, perkataan baru untuk awak boleh guna eh. Jianca, jianca. So dah 10 gambar kita belajar, yang 10 ayat, 9 ayat, okey. 9 ayat. Saya harap dalam 9 ayat ni awak ingat 2 3 pun bagus, applykan, guna bercakap dengan orang. Okey, banyak eh kita belajar. So 1 hari 2 ayat, 10 hari 14. 1 hari 2 ayat, 10 seminggu 14 ayat. So awak kena banyak praktis eh, dan mengguna. Okay. So yang ini yang tadi saya cakap lah ni group. Eh. Best Mandarin ni. Ha ni banyak eh. Kita banyak eh konten kita kat dalam ni. Saya pun dah tak tertu eh. Konten kita kat sini memang banyak. Eh banyak eh. Semua kita share dari zaman-zaman dulu punya tu semua ada. Zaman lama-lama dulu. Gambar lama-lama semua ada lah. Okay. So yang ini Telegram. Okay. Pang wo please. Okay. Boleh? Kita sembang-sembang je hari ini. Okay? So, yang ini grup alumni. Ha, alumni yang berbayar lah. So, student dia tak berapa ramai.
yang ini tu lah. Okay, itu saja. So siapa yang nak belajar Mandarin di FB group bersama saya untuk 10 sesi RM39, 10 sesi RM39 sahaja. Eh, siapa yang nak belajar Mandarin? Okay, ni saya praktis menulis. Okay, tengisha, jangan cakap dia. Tengisha, siapa yang nak belajar Mandarin tu? 10 sesi. 10 sesi hanya RM39 di FB group. Okay, RM39 untuk 10 sesi di FB group. Macam-macam kita akan ajar di FB group. Nota, banyak nota free. Siapa yang dah join, dia ada nampak nota-nota saya dah start bagi. Bermula kelas mula Ogos. Okay, hanya 10 sesi sahaja RM39. And then siapa ada kawan, ajak kawan sekali. Siapa yang ada kawan, dia ajak 3 kawan join bersama kami. Saya nak 3 jawab, ajak 3 kawan join bersama kami. Ada benda lah saya boleh bagi ke awak. Rahsia, mau accept saya. Siapa ada kawan nak belajar, promotkan, ajak kawan. Saya nak awak ajak 3 kawan sahaja join kami. 3 kawan sahaja join kami dan kami akan bagi, ada benda saya akan bagi balik pada awak nanti. Okay, awak boleh WhatsApp saya. Siapa yang berminat, siapa yang berminat lah, ajak 3 kawan untuk join. Hanya RM39 saja di FB group. Ni WhatsApp saya. WhatsApp je lah. Jangan call lah. Call kadang saya tak angkat. Itu saja. Okay, sharing kita pada hari ini. So nak dengar lagu tak? Ni memang tinggal mah. Ya, saya cari.